Masuk ke taman. Oh. Gua crawl back dong. Nice. Lah, di mana tuh orangnya? Watch out. Press. Jangan. Kata orang. Rumah. Tembakin gua. Bahkan dari jauh anjing. Dua. Ini dua parasut. Nakin satu ras ya. Dua orang. Lah. Sensor. Nok. Watch out. Nice, rata. Nice. Watch out. Rider dong, eh. Lagi. Guling, sabar. Excellent work. Iya lolos satu cu. Wah razor. Lalu udah hanya razor. Wiss. Lu aja makin belakang. Watch out. Oh seberang. Oh genok. Nice. Watch out. Oh itu ada rotasi. Awesome. Thanks. Healing. Itu batu kiri lo. Nice, rata. Awesome. Di mana sih yang kalian kenal? Watch out. Nak tuh. Ayo. Kiri. Awesome. Nice. Ah, kill aku.